Hai semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya ingin kongsikan bersama anda satu produk yang saya rasakan mungkin agak berguna lah untuk dikongsikan bersama anda semua, iaitu portable wifi dari prolink PT7011L. Saya beli ni dekat Shopee. Harga dia dalam RM169. Tu saya beli tanpa sale lah. Kalau anda beli ketika sale, kemungkinan harga dia anda akan dapat dengan 100 saja. Saya suka PT7011L ni sebab dia sangat portable dan kecil je, muat di mana-mana tempat, dan yang paling penting anda boleh bawa dia ke mana-mana saja. Dan nama lagi portable wifi kan. Dan saya rasa dia sangat berguna untuk yalah, sekarang kan semua orang kerja dari rumah kan. Jadi saya rasa kalau anda seorang yang tak nak komitmen, tak nak bayar bil bulanan dan hanya ingin gunakan wifi bila perlu sahaja, jadi saya rasa anda sangat memerlukan prolink PT7011L ni. Sebab yang paling saya suka, anda tidak perlu membayar bil bulanan atau apa saja. Anda cuma perlu langgan internet bila anda mahu dan letak SIM card anda dalam ni, buat hotspot. Tapi perlu diingat, kalau anda nak pakai prolink ni, anda kena langgan internet yang ada hotspot tau. Kalau anda langgan internet unlimited tanpa hotspot, tak boleh guna juga. Anda kena guna internet, contohnya macam saya pakai contoh, saya langgan internet unlimited, tapi internet unlimited saya tu tawarkan 5GB hotspot. Jadi 5GB tu je yang saya boleh guna dalam ni. Dan kalau anda guna U-Mobile kalau anda guna U-Mobile GX38, GX30 tak boleh pakai tau. Sebab walaupun dia bagi 12GB hotspot, kalau U-Mobile dia tak boleh pakai sebab GX38 dengan GX30 tu hanya untuk telefon sahaja. Jadi kalau anda nak pakai bersama prolink, kalau U-Mobile anda boleh langgan Hero, kalau Digi anda boleh langgan saya tak tahu Digi, tapi kalau anda langgan Digi yang ada hotspot unlimited, boleh guna. Kalau anda langgan Maxis unlimited internet bersama hotspot tu, yang tu boleh. Itu je lah kekurangan dia. Kalau anda kalau anda nak guna, anda kena pastikan internet yang anda langgan tu, hotspot dia tu boleh digunakan bersama ini. Sebab macam hari tu saya langgan U-Mobile GX38 tu, lepas tu saya pelik, kenapa saya tak boleh pakai bersama ni? Rupa-rupanya GX38 tu hanya untuk telefon saja. Walaupun dia ada hotspot, tapi boleh hotspot telefon ke telefon saja, tak boleh guna dalam portable wifi ni. Tapi kalau anda guna TuneTalk, anda guna Digi, anda guna Maxis, banyak yang boleh pakai bersama ni. Jadi kalau anda nak guna, saya cadangkan anda guna bersama Maxis lah. Sebab Maxis dia ada internet hotspot yang banyak. Sebab macam TuneTalk, walaupun dia internet dia unlimited, tapi hotspot dia tu 5GB je. Jadi saya tak best sangat lah guna bersama prolink ni. Okay. Bila anda beli, anda akan dapat kotak macam ni lah. Dan saya dah buka sikit sebab nak test dulu kan. Okay, dalam kotak ni anda akan dapat barcode, tak tahulah, tak apa. Tapi inilah dia rupanya. Anda akan dapat satu set prolink, penutup. Kemudian anda akan dapat USB kabel.
kena pakai plug sendirilah. Dan kemudian anda akan dapat satu bateri. Bateri dia 2000 mAh dan mengikut apa yang prolink cakap, anda boleh gunakannya selama 10 jam. Tapi saya tak rasa anda akan dapat guna sampai 10 jam. Kalau tambah-tambah lagi kalau anda kongsikan dengan keluarga, dan limit dia 11 orang saja tau untuk satu prolink ni. Jadi saya rasa tak mungkin sampai 10 jam kalau anda kongsi sampai 11 orang. Kemudian anda akan dapat buku panduan. Macam ni lah. Anda boleh baca lah kat sini macam mana nak pasang. Tak payah baca pun sebenarnya, sebab bila kita dah connect dengan SIM card kita, automatik kita dah boleh pakai. Tak risau pun. Dan buku panduan ni sekadar untuk anda semua tahulah apa dia yang berlaku dekat prolink anda. Ini saja anda akan dapat. Okay. Anda akan dapat wire, prolink, bateri dan buku panduan. Itu saja. Kemudian cara nak pasang dia, tolak saja. Tolak. Okay. Dalam ni ada micro SD dan juga tempat letak SIM card. Micro SD ni kalau anda letakkan anda punya micro SD card, anda boleh pindahkan file jugalah. Tapi saya tak pastilah betul ke. Sebab tak lah, saya tak guna pun lagi yang ni. Tapi cubalah kalau anda nak cuba transfer gambar, letak micro SD dalam ni. Cuba tengok apa jadi. Saya tak guna pun sebab saya tak ada saiz micro SD besar ni. Kemudian ini tempat letak SIM card. Saya dah ada micro SD. Pastikan micro SD anda betul-betul letak dekat atas tembaga ni tau. Oops. Macam ni. Okay. Okay. Lock. Okay, dah lock. Pasangkan bateri. Tolak. Okay. Tekan on. Hijau. Kalau anda baru mula-mula dapat, anda kena charge dulu tau, sebab tak ada bateri dan dia tak akan hidup. Kalau hijau ni maknanya bateri dah tinggal separuh. Kalau biru maknanya bateri penuh. Dekat sini ada butang refresh dan butang on off lah. Kalau misalnya internet tiba-tiba slow, bolehlah tekan refresh, dia refresh balik. Okay. Okay, bila indikator biru ni menunjukkan warna biru, wifi biru, coverage biru, tu semua maknanya strong lah. Kalau dia berkelip macam ni, kalau dia berkelip, maknanya internet anda tengah beroperasi dan cuba untuk connect. Kalau dia stay macam ni, maknanya tak connect lagi. Kalau dia berkelip, maknanya internet anda laju lah. Kalau merah, tak connect. Kalau kuning, slow. Rasanya lah. Sekejap saya baca balik. Betul lah. Kalau biru, laju macam tu. Kalau purple untuk 2G, hijau untuk 3G, biru untuk LTE. Saya pakai LTE sebab tu biru kot. Tapi ada lagi ke orang pakai 2G, 3G sekarang? Slow. Saya pakai tiuntok tau. Okay, saya buka wifi pada handphone saya. Dan inilah wifi prolink ni. Prolink PRT7011L. Kemudian tekan. Dan kalau anda belum connect, password dia
prolink 12345 tau. Okay, saya dah connect. Kemudian kita cuba. Tada! Dah dapat. Test laju ke tidak? Oops. Laju. Laju. Okay. Okay, off. Okay, kita test dekat. Okay, kemudian kita connect dekat internet pula Macam biasa, password dia prolink. Okay, connect. Okay, dah connect. Macam biasa, password dia prolink 12345. Kemudian kita try tu kat YouTube. Laju. Contoh nak buka apa apa semalam saya ada tengok pasal si Mariam ni. Kesian dia kan. Apalah orang pergi buat lawak pula. Lawak lucah pula tu. Orang Malaysia ni buat malu je lah. Okay, saya nak tengok apa yang ni lah Oh, ni live tau. Live hip hop. Laju. Okay, laju. Sebab prolink ni dia punya internet 150 mega. Okay, lepas bila anda dah bila anda dah connect internet ni, anda pergi dekat Google, lepas tu tekan https titik bertindih palang-palang tu, lepas tu tekan 192.168.1.1, lepas tu tekan enter. Lepas tu dia akan keluar macam ni lah. Bila keluar macam ni, password dia account admin, password pun password PASSWORD password. Okay, bila dah dapat bila dah masuk ke sini, dia ada setting lah kat sini macam home. Dia tunjuk lah apa dia pun, saya tak tahu ni, saya pun tak tahu. Signal strength banyak, signal tak LTE macam tu lah. Lepas tu wizard ni saya tak tahu juga, jangan tekan. Dia sudah dah semua ni, tak payah tekan lah. Kita tak payah usik lah. Okay, semua wifi ni kat sini awak boleh tekan lah ni dekat max client ni, nak jadikan berapa orang yang boleh connect. Kalau kat sini dia dah tulis 32 tau, tapi dekat website dia cakap 11 orang je boleh connect. Dan saya rasa kalau awak connect 11 orang pun tak semestinya wifi tu akan laju lah, sebab yelah guna hotspot je kan, dan benda ni 2000 mAh je, jadi saya tak rasa dia akan lama pun. Nak tak nak awak kena charge sambil guna juga, saya rasa macam tu. Lepas tu security saya tak tahu. Dekat sistem ni, kat sini lah, dekat sistem, kat sini lah awak nak tukar password, tekan password. Okay, new password, retype new password. Dekat sini lah awak boleh setting awak nak letak password awak apa. Macam tu je lah. Lepas tu tutup. Dah tengok saya unbox. Okay, itu saja yang saya boleh ceritakan kepada anda. Dan apa yang bagusnya, kalau anda perlukan internet di mana-mana saja, anda akan memerlukan portable wifi. Sebab yelah, kita kan sekarang work from home. Selain daripada tu, kalau nak balik kampung ke, dalam kereta ke, nak pakai wifi, kalau boleh balik kampung lah, nak pakai wifi, bolehlah guna
portable hotspot ni. Kalau anak-anak berona ke kena, bolehlah bagi macam tu. Dan dia boleh pakai paling lama saya rasa dalam 4 jam. 4 atau 5 jam kot paling lama lah. Sebab walaupun dalam website dia cakap 10 jam, tapi 2000 mAh bagi saya sangat sikit lah untuk berjam-jam tu. Dan selain daripada tu, anda boleh kongsikan bersama kawan-kawan. Macam tu je lah. Portable wifi. Anda boleh connect bersama laptop. Anda boleh connect. Kenapa dengan lampu ni? Oh yeah. Selain daripada telefon, anda juga boleh connect bersama laptop, TV, banyak lagi. Dia lah, sebab dia macam wifi biasa je, cuma dia dalam bentuk portable. Dan selain daripada portable wifi, dia juga boleh digunakan sebagai pen drive. Pen drive lah. Apa yang anda perlu cuma masukkan micro SD anda ke dalam ni. Lepas tu boleh sambungkan dengan USB yang dia dah sediakan ke laptop, dan kemudian pindah gambar. Macam tu je. Best jugalah. Sebab boleh bawa ke mana-mana. Dan yalah, portable wifi. Dan tak payah bayar bulan-bulan. Kalau anda nak langgan Unify pun boleh letak dalam ni. Senang lah, sebab kita tak payah kontrak untuk modem tu kan. Sebab biasanya kalau kita langgan bil kan, dia akan charge sikit-sikit untuk modem. Saya malas lah. Saya dah malas dah langgan internet ni. Sebab yalah, jadinya benda macam ni penyelamat lah untuk kita. Sebab tak perlu langgan bulan-bulan, tak ada komitmen bayaran bil. Itu saja. Oh, saya beli dekat Shopee tau. Dan tu bukan kedai saya, tapi saya letak link lah. Nanti kalau anda berminat nak beli, anda tengok dekat link tu. Kat mana link? Link. Mana link? Situlah. Okay lah, itu saja. Saja je nak kongsi. Itu saja. Okay. Oh, dan internet dia laju tau. Tapi bergantung pada coverage awak punya SIM card jugalah. Kalau tempat tu tak ada coverage untuk you mobile, tak boleh lah. Kalau tempat tu tak ada coverage untuk DG, tak boleh lah. Dia macam tu. Tapi yang pasti kalau laju boleh guna di mana-mana saja. Okay lah, itu saja.